بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du ba Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana allahu bihi wa bi'ulumihi fid darini amin Kita berkata Imam al Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Semoga Allah Ta'ala merahmatinya Dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Dia pernah berkata juga Selaka kamu Aku tidak peduli apa pun Tiada dengan malaikat atau malaikat maut sekalipun Wahai malaikat maut Minggil engkau dari sini Buat siapa yang bakal menguruskan Perkara ku selainmu Dia lalu menjerit dengan suara yang keras Iaitu pada hari yang dia meninggal petangnya Ada seorang anaknya yang bertanya kepadanya dari hal apa yang dirasakan maka dia berkata jangan ada orang menanyaiku sekarang tentang apa pun aku ini sedang berbolak-balik pada ilmu Allah azza wajalla dia berkata pada anaknya Abdul Jabbar engkau ini tidur ataupun sedar mati dahulu kerana aku barulah engkau akan sedar Pernah aku datang kepadanya sedang semua anak-anaknya ada di sisinya dan anaknya yang bernama Abdul Aziz sedang menulis sesuatu daripadanya dia berkata berikan kertas kepada Afif piada tulis maka aku pun mengambil kertas itu dan menulis saya ja Allahu ba'da usri yusra Allah akan menjadikan selepas susah ada senangnya belalulah kamu dengan berita-berita mengenai sifat-sifat Allah sebagaimana datangnya hukum boleh berubah tetapi ilmu tidak akan berubah hukum boleh dimangsuhkan yakni dihilangkan tetapi ilmu tidak boleh dimangsuhkan tidak boleh dibatalkan ilmu Allah dengan hukumnya telah memberitahuku dua orang anaknya bernama Abdul Razak dan Musa Sidi Jailani pernah mengangkat tangannya sambil menghulurkannya dan mengucapkan Dan selamat sejahtera ke atas kamu berserta rahmat Allah dan keberkatannya Bertaubatlah dan masuklah ke dalam barisan Kalau begitu aku akan datang kepada kamu Dia juga pernah mengatakan Kasihanilah, kasihanilah Kemudian sampai ajannya dan sakaratul maut maka dia pun membaca Ista'antu bila ilaha illallahu alhayyul qayyum la yamutu wa la yakshal fawta Subhanaman ta'azzaza bil qudrati wa qahara ibadahu bil mauti La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Aku memohon bantuan dan ucapan Tiada Tuhan melainkan Allah yang hidup, yang berdiri dengan sendirinya. Yang tidak akan mati dan tiada akan mimbang dari telupuk. Maksudnya Tuhan yang memperkasakan zatnya dengan kekuasaannya. Dan memaksa para dengan kematian. Tiada Tuhan melainkan Allah. Muhammad Rasulullah sebagai utusan Allah. Putranya yang bernama Musa memberitahuku bahawa dia hendak menyebut kalimah taazzaza yakni memperkasakan agak pada mulanya lisannya yakni lidahnya tidak dapat menyebutnya dengan baik lalu dia terus mengulang-ulang sebutan kalimah itu sampai dapat disebutkan dengan baik dan dia pun panjangkan sebutannya dengan suara yang keras dengan ditekan syaddah yakni sabdu taazzaza pada huruf zainya hingga keluar jelas. Kemudian dia menyebut pula Allah, Allah, Allah. Kemudian suaranya pun hilang, tidak kedengaran lagi. Dan lidahnya melekat pada langit-langit tekaknya. Wafatlah sudah radiyallahu ta'ala anhu. Moga-moga Allah meredainya. Serta dapat mengumpulkan antara kami Dengannya di kediaman kebenaran di sisi Tuhan pemilik yang berkuasa. Dan segala pujian bagi Allah Tuhan semesta alam. Beserta selawat Allah ke atas penghulu sekalian Nabi. Dan orang yang berhadapan untuk memberikan syafaat. Iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik manusia. moga-moga Allah menurunkan selawat ke atasnya. Ke atas keluarganya dan para sahabatnya sampai memberi salam sejahtera dengan sebanyak-banyaknya. Muslimin dan muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita berada pada akhir bicara, akhir nasihat, akhir wasiat dan juga akhir pengajaran serta aitibar daripada kitab Al-Fatul Rabbani daripada kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Faidur Rahmani Al-Fatul Rabbani Al-Faidur Rahmani Yang merupakan kitab yang dinisbahkan kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Dalam bicara sufinya Yang ditulis oleh anak muridnya Bagi satu kaedah yang disebut Imla' Imla' di mana Seorang guru berbicara Berwasiat ceramah maka ditulis oleh anak muridnya setiap kata setiap nasihat kemudian kembali disusun disebut sebagai proses imla maka dalam bicara dan perjalanan akhir Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bagaimana kita semua sedia maklum Allah Ta'ala panjangkan umur beliau sehinggalah 90 tahun Bermula kelahiran beliau pada tahun 470 Hijriah dan wafat pada tahun 561 Hijriah. Beliau wafat pada malam Sabtu pada 10 Rabiul Thani yang disaksikan oleh ramai orang-orang soleh pada zamannya. Ya, dalam kematian beliau dan demikian juga kematian setiap orang soleh. Meninggalkan pengajaran dan iktibat. Meninggalkan satu nasihat, wasiat dan kesan yang mendalam. Kerana kematian orang soleh menunjukkan penerimaan Allah Ta'ala padanya. Dan menunjukkan bagaimana seharusnya dan semestinya seorang hamba itu hidup. Dengan kesudahan yang baik. Dan hidup yang baik berkesudahan dengan kesudahan yang baik. Siapa yang hidupnya baik, maka datang jaminan Allah Ta'ala padanya akan kesudahan yang baik. Maka di sini kita lihat bagaimana nasihat yang dititipkan oleh Abdul Qadir bila beliau menyatakan pada hari ini aku tidak peduli tentang malaikat hatta malakum yang aku pedulikan ialah Allah Subhanahu wa taala Allah yang menguruskan diriku Isteri Syekh Abdul Qadir menyebut bagaimana matlamat kehidupan sebenar seorang manusia dan ketakutan sebenar seorang manusia bukan orang beriman. Yang matlamatnya ialah mencari Allah. Takutnya pada Allah, harapnya pada Allah. Sebagaimana kita dah syarahkan wasiat beliau kepada anaknya Syekh Abdul Wahab bin Abdul Qadir Al-Jilani tentang nasihat supaya bertakwa, mentaati Allah, tidak takut melainkan Allah, tidak berharap melainkan Allah, menyerahkan perkara dan segala keperluan meminta segala urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka atas asas ini dibinanya ilmu tasawuf. Bila Syah Qadir kata, aku tidak peduli malaikat hari ini. Hatta malakumah. Yang aku pedulikan ialah Allah SWT. Kita bila menyelusuri kembali tentang bicara Syekh Abdul Qadir sepanjang kita mengaji kitab beliau. مقبلين مقامنا الصوفي ينصبه الصوفي الصادق في تصوفه يصفو قلبه أما سوى مولاه عز وجل وهذا شيء لا يجيء بتغيير الخرق وتغفير الوجوه وجمع الأكتاف ولقلقة اللسان wa hikayati salihin wa tahrikul asabi bil tasbih wa tahlil wa inna ma yaji'u bis sidqi fi talabil haqqi azza wa jalla wa zuhdi fi dunya wa ikhrajil khalqi minal qalbi wa tajarrudihi amma siwa maulahu azza wa jalla Al-Syam menyebut Sufi yang sebenar dalam tasawufnya yang hatinya sentiasa bersih daripada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Ini hatinya tidak ada yang lain melainkan Allah. Ini sufi. Bukan sufi itu datang dengan pakaian yang compang-camping atau dengan wajah yang pucat, lesi dan lesu. Atau dengan jalan yang menunduk atau dengan kefasihan lidah atau dengan cara mencerita orang soleh atau dengan cara menggerakkan tangan dengan tasbih dan tahlil. Tetapi sufi ini datang dengan sifat benar dalam mencari Tuhan. Hidup benar-benar cari Tuhan. Kalau kita tengok manusia ada yang hidup benar-benar cari duit. Tak ada yang lain dia fikir duit, duit sampai ke tu. Ada manusia yang hidupnya benar-benar cari jawatan. Sapa ketua menginginkan jawatan, mengidamkan jawatan, nak pangkat. Kok mana pun kiri kanan, saya nak pangkat, saya nak jawatan. Ada manusia yang Panjang hidup, sepanjang hidupnya, duk cari makhluk. Cari cintanya pada makhluk. Ikut mana pun yang dipikirkan adalah cintanya pada makhluk. Ada manusia yang kita lihat hidupnya, duk cari makan minum. Daripada jalan-jalan cari makan, sampai berlari-lari jadi cari makan. Sampai merangkak-rangkak cari makan. Kerana kerjanya cuma cari makan. Kerana ke sini. Itu matlamat hidup. Ada orang kita lihat setiap hari kerjanya main. Main-main daripada main kat rumah, main kat padang. Main kat mana-mana tempat. Sehingga dia pun dapat gelaran pemain. Kan duk asyik main, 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 main. Dan ada orang kita lihat yang mencari glamour dan populariti. Kerjanya cuma nak glamour. Mati pun tak berasal glamour. Buatlah apa benda pun berasal glamour. Contoh yang ini semua sia-sia. Maka ada orang hidup cuma cari Tuhan. Ini perjalanan paling mulia. Hidup mencari Tuhan. apa orang di kalangan kita berusaha untuk keadaan itu, untuk mencari Tuhan. Ya kita dalam pengalaman hidup, ramai kita berusaha untuk cari makan. Apa jumpa makanan paling sedap di you nak. Know. Makanan paling lazat yang diidamkan. Ada orang yang saya katakan berusaha cari tempat paling lawa dia nak pergi. Ya lah habis duit baru melancunglah mana pun. Itali ke, Jerman ke. Hatta ke ke Nak juga dia Habis duit Dia masa yang panjang Maka itu kehendak dia Tetapi apakah ada terdetik dalam hidup kita Dalam sehari yang baru kita nak cari Tuhan Kita nak cari Allah Dalam hidup kita Dalam perintah, dalam larangan Dalam percakapan, dalam perbuatan Dan cara kita berfikir nak cari Allah Kita nak reda Allah Kita nak kasih sayang Allah kita nak rahmat Allah, kita nak pengampunan Allah. Yang menjadikan seluruh yang lain raib daripada pencarian ini. Sebab kita nampak Allah. Dalam kaedah pencarian. Contoh kita kalau cari sesuatu, yang lain semuanya raib. Maksudnya yang lain kita tak akan pandang. Contoh sebagai contoh. Kalau kita cari anak, kita hilang. Maka apakah kita akan memandang yang lain selain daripada kita melihat anak kita yang hilang? Kita tanya orang yang ada pengalaman cari anak yang hilang. Kalau tu cari anak yang hilang, yang lain semua dia nampak, tak nampak. Soalnya dunia ini dia boleh cari seorang anak dia yang hilang. Kita macam hilang kunci kereta. Satu waktu tuan tu hilang kunci, kunci kereta. Penting ni kita nak balik. Maka kita tak akan tengok yang mereka kunci kereta kita. Kalau pun ada kunci-kunci kereta lain pun kita tak boleh. Itu bukan kunci kereta kita. Kunci kereta kita. Kita cari hatta sampai ke jamban. Takut-takut jatuh dalam mangkuk tandas. Kita cari semua. Barangkali mungkin kita seluk poket orang, takut ada orang ambil kunci kita. Barangkali. Orang dalam mencari sesuatu, maka yang lain akan hilang. bukan yang difikirkan, yang dicarinya. Maka Allah ialah benda yang kita cari dalam hidup. Oleh itu, sufi yang sebenar ialah cari Allah. Yang disebut oleh Syabdu Qadir. Bukan dengan cara kita tunjuk pakaian kita yang naif. Tompang, camping, buruk, koyak. Oh, ini tak sabar. Bukan hakikat sufi sebenar. Nampak wajah pucat. Kenapa? Pose kuat tu malang tiap. Bukan itu gambaran sufi sebenar. Dan bukan juga dengan cara tidak berbicara fasih. Atau dengan bawa kisah-kisah orang soleh. Dia nampak dia bersufi sebab banyak dia apa kisah-kisah orang soleh. Tetapi sufi yang sebenar kata nama Qadir. Innamayaji'u. Bisidqi fi talabil haqqi azza wa jalla. Sufi yang sebenar ialah orang yang hidupnya cari Tuhan. Dan berzuhuk di dunia. Dan mengeluarkan makhluk daripada hatinya. Dan tidak menyebutkan dirinya melainkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ini sufi. Dan sebagaimana kita Syahabdu Qadir sebut pada kita dalam ini ja ah kita flashback kita kepada apa yang tadi disebut oleh beliau dalam bicara-bicara kesufiannya. Bila, bila bila beliau menekankan bahawa inna tasawufa yakumu ala iddati sifat. Tasawuf itu dibina dengan beberapa sifat yang utama. Jadi kita tasawuf. Dia ada sifat-sifat yang utama. Yang pertama ialah sifat pemurah. Seorang so, tidak disebut bertasawuf dan bersufi kalau dia masih kedekut. Masih mengira. Masih cerita rugi. Kan tidak ada yang rugi yang berniaga dengan Tuhan. Yang berniaga dengan Tuhan, tak pernah rugi. Orang-orang yang faham dan dipilih oleh Allah untuk melalui jalan ini, Allah jadikan dia tak pernah loket kedekut pada perkara yang berkait dengan perintah Allah. Ya, duit dia habis pun tak apa. Kan ini simpanan. Dan buat perintah Allah. Duitnya habis dalam kebaikan-kebaikan, keta'atan-keta'atan. Maka ini semua duit-duit yang akan menjadi pelaburan yang paling menguntungkan. Kita kalau dengar bank nak bagi lima ratus, cari kita. Ini semua pakar-pakar pelaburan ajar kita. Macam mana nak membina kekayaan secara senyap. Antaranya labur satu tempat yang bagi satu jaminan. Nanti kita pencet, kita tua dah nampak. 5%, 10%. Tetapi kita tak nampak janji pelaburan yang lebih tinggi daripada apa yang dijanjikan. Kerana Allah menjanjikan kepada kita. Minimum pelaburan itu 10 kali ganda. Kan biasa sebut 10 kali ganda. Artinya 1,000%. Kalau sebut seganda itu 100%. Peratus. 10, 1,000%. Sehingga kepada 700 kali ganda. Tuan-tuan tak akan jumpa bank kat dunia yang sanggup bagi pelaburan 100% peratus untuk. Ini 10 kali ganda daripada nilai pelaburan kita. Tuan-tuan labur sikit. Kalau di bank bagi RM100, jadi RM2. Kalau dia bagilah. Ni RM1, dibagi bagi lima belas persen. Baru lima belas sen. Singgit lima belas sen. Setahu. Kalau kita ni sebuah singgit lah, Atau emang besar sikit. Seratus ribu. Ya, seratus ribu lima belas persen setahun. Maknanya lebih kurang. Seratus ribu lima belas ribu. Setahun tu duit kita bertambah lima belas ribu. Ya, seratus lima belas ribu. Berapa lima belas persen? Paling tinggi orang bagi. Ini Allah janji. Bukan 15%. Kita labung 100 ribu, paling minimum 10 kali ganda. Pakai darab 100 kali 10, Juta Minimum. Dan Allah bukan kira tahu. Buat terus naik. Kita duduk labung ke bank. Nak tunggu dia naik tu. Dia umur naik tu. Berkarat kita. Bila nak naik ni. Tengok keluar 3 peratus dia. Tunggu ni. Tahu tunggu. Tengok tiga perkara tu. Setahun berapa keluar? Allah Ta'ala dalam kita mu'amalah dengan dia. Bagi, tunggu dapat. Bagi, tunggu dapat. Bukan tunggu setahun. Sehingga tujuh ratus kali ganda. Sehingga tujuh ratus kali ganda. Kalau sepuluh dah setutah, tujuh ratus. Sebab itu orang sufi faham benda ni. As-sakha' sifat Allah. Yang kedua, ialah sifat redha. Kita redha dengan semua takdir Allah. Apa pun takdir Allah redha. Dibina sufi dengan jiwa redha. Makinlah dia amalan kerohanian yang suka. Walaupun kita lihat orang tu mengaji bagus, tinggi. Tapi buat redha ni lemah. Redha dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan. Tentang redha menjadikan tidak ada istilah penyesalan. Tapi duk menyesal tak habis. Hanya menyesal kawin dengan dia. Hanya menyesal buat benda itu. Hanya menyesal kawan dengan dia. Untuk menyesal ayat kita. Menyesal tolong dia, Ustaz. Menyesal saya. Punya pendapat untuk menyesal, menyesal. Jadi inilah takdir Allah pada kita. Maka kita diajar dalam apa yang Allah Ta'ala takdirkan, maka redha. Redha ni ibu kepada segala kebahagiaan hidup. Semua orang cari nilai kebahagiaan pada angka. Wang ringgit. Ada yang mencari bahagia pada tempat. Tempat lawa, gunung ganang. Dah serabut duduk kat bandar, carilah sungai, carilah hutan. Itu datang kebahagiaan. Ada cari bahagia dengan melihat pelaminan. Ada cari bahagia dengan melihat kawan-kawanan. Tuan-tuan, ibu pada kebahagiaan itu dah tahu. Belajar reza dalam hidup, kita belajar untuk bahagia. Jadi, kalau kita mulai hari ini, belajar untuk reza dalam hidup kita. Kita belajar untuk bahagia. Kalau orang belajar nak jadi orang kaya, dia bukan belajar untuk bahagia. Dia belajar untuk dapat masalah baru pula. Kalau orang belajar untuk ha-ha duniawi, sebenarnya dia sedang belajar untuk menghadapi hal baru. Yang mungkin lebih teruk. Tapi seorang belajar untuk reza, dia belajar untuk bahagia. Dia mula menaiki tangga-tangga kebahagiaan sampai dia ke kemuncak. Redo belakalah tuan-tuan anak kita berapa. Redo lah siapa pasangan kita. Redo lah banyak mana rezeki kita. Redo lah apa yang berlaku dalam hidup ini. Jatuhnya, lukanya, rebahnya. Redo. Itu bahagia. Dan yang ketiga dalam sifat sufi yang disebut oleh Syambil Qadir. Ialah sabar. Apa pun yang hidup ni sabar. Apa maksud sabar? Tentang sabar maknanya, setiap kali kita buat sesuatu berdasarkan petunjuk Allah. Sabarlah itu. Tentang kita nak marah, Allah ajar, tahan. Itulah sabar. Tentang kita tak puas hati dengan orang ni, Allah ajar kita apa. Sabar maknanya, kita iltizam dengan apa yang diperintahkan. Kita iltizam dengan apa yang disebut sebagai perbuatan yang perlu kita ikuti. Seorang isteri misalnya. Dia sebut sabar isteri. Maka sabarnya dengan menyanggahi perintah Allah. Maka itu sabarnya. Sabar. Dia kalau boleh nak solat, biar orang lain lapuji dia. Tapi dia tahu seorang isteri, dia tak boleh bersolek, Melainkan untuk suami. Dia tak boleh menunjukkan kecantikan. Melainkan suaminya. Maka dia kena sabar. Dia ikut peraturan. Dia. dia kena sabar bahawa dia tak boleh keluar rumah. Melainkan dengan izin suami dia ke mana pun dia nak marah lelaki dia maka dia tak boleh keluar melainkan dengan izin suami dia maka di situ dia bersabar. atau kadang-kadang dia nak marah kata apa nak kata ke suami dia maka dia kena sabar jangan keluar perkataan tak elok ada satu cerita ada seorang isteri tu dia marah sangat ke suami dia akhirnya dia kata eh hey, suami hai dia panggil suami dia hai hey, bodoh aiya safih as safih -safi, bodoh ataupun bengong suami dia pun nak marah panggil bodoh ni nak ke panggil abang atau panggil bodoh eh bodoh dan suami dia kata kalau aku bodoh maka kamu terjatuh cerai in kuntu safihan fa anti baik aku bodoh kalau aku bodoh kamu jatuh talak hmm, ni masing-masing marah jadi isunya jatuh talak ke tidak dan bagaimana nak nilai seorang tu bodoh tak bodoh? Tak tahu orang tu bodoh tak bodoh. Kan ramai orang boleh kata, semua orang boleh kata kita bodoh, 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 bodoh. Tapi siapa tahu hakikat bodoh? Sebab uh, dari sudut hukum kelangsungan hukum ini akan berlaku sebab si suami berkata, kalau aku bodoh, kamu jatuh talak. Ini pun pun bodoh tak bodoh suami aku ni. Fikir balik. Suami pun aku fikir, balik. ya aku ni bodoh ke tak bodoh? Lalu Soalan ini dibahaskan oleh ulama. Bagaimana nak nilai orang tu bodoh tak bodoh? Kalau orang bawa masalah ni, jumpa Imam Malik. Guru nak tanya satu soalan. Ni suami isteri gaduh. Ni bila gaduh ni masalah sabar tak ada. Yang kita sebut, belajar tersebut nak sabar. Sabar tahan perkataan yang tak layak kita sebut. Lalu kata Imam Malik. Dia... Ni si isteri kata pada suaminya, hei bodoh. Ayuh safi Si suami kata, kalau aku bodoh, kamu jatuh talak. Ha, jatuh talak ke tak? Kalau saya yang tuan-tuan jatuh tak itu? Tak tahu kita jawab esok. Tengok. Apa jawapan? Jatuh talak tu kita. Ha, tanya. Mana cerita? Baik. Kita jawab lah sebab esok dah khatam. Tak ada dah Bila ditanya pada Imam Malik. Imam Malik kata, kalau dia orang lain, dia orang lain, ustaz, tunggu, dia bukan bodoh. Yang kedua, kalau dia duduk dalam madis ilmu, dia bukan bodoh. Tapi kalau tak, kalau dia memang bukan orang alim dan tak pernah duduk madis ilmu, memang dia bodoh dan isteri jatuh talak. Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya, kalau kita ni bukan orang alim dan tak duduk madis ilmu, kita lah bodoh. Yang duduk madis ilmu ni, dia tak bodoh. Sebab apa? Sebab dia belajar. Dia yang bodoh yang tak nak belajar. Tapi itu dia punya mizan atau ukuran kepada bodoh. Kata pun cek, saya bodoh tak bodoh? Kuliah tiga hari dah tak datang. Ah, bodoh tu. Dia bodoh. Ada tiga hari dah datang, ah, tak bodoh. Bagus. Orang bijak. Dan ini kita nak tekan tentang kata sabar-sabar. Bila apa benda pun kita buat, jadi Syabdu Qadir menyebut tentang sifat dalam tasawuf sabar. Ikut aturan. Kita isteri, kita suami, kita siapa-siapa pun. Nak marah ikut mana pun, dia ada kaedah dia. Sabar. Kita dalam persahabatan, dia ada sabar. Ini tasawuf. Tasawuf mengajar kita sabar. Apa maksud sabar? Dia secara bahasanya menahan diri. Tetapi secara pemahaman dalam konsep amalan kita ialah ikut panduan syarikat. Kalau tuan-tuan ikut panduan syarak, maka itu namanya sabar. Atau kita boleh berperang, even bunuh orang apa itu namanya sabar menghadapi suasana perang. Kemudian yang keempat, sifatnya ialah al-isyarah. Apa itu isyarah? Kalau isyarah ini ialah, kalau kita sebut orang yang mudah memahami sesuatu. Isyarah. Bahasa yang tak perlu dituturkan, tapi difahami. Isyarah. Hatta dalam nasihat para ulama Dia tahu isyarat Tuan-tuan tahu lampu isyarat Lampu isyarat dia tak pernah bercakap Tapi tuan-tuan faham Bahasa ni kuat Merah berhenti Hijau jalan Kuning Terpulang cara tafsiran sama ada pecut lagi laju sebelum tukar merah atau hati-hati. Ini semua tafsiran itu betul. Semua pahala bersyarat itu betul. So, orang tak akan kata salah lagi mana dia langgar lampu kuning. Yang salah langgar lampu merah. Berarti kuning dia ada dua pilihan. Nak pecuk selaju-laju jangan sampai tukar merah. Atau berhati-hati. Jadi, lampu syarat dia tak cakap. Satu dunia faham dia. Dan satu dunia kita tengok, tak ada lagi lampu syarat tukar warna. Dia tukar warna biru, itu kau warna misalnya purple. tu buatlah satu undang-undang. Purple jalan. minggu berhenti. Putih hati-hati. Tuh -hati. -hati. Nah, tiga. Orang tahu ini syarat salah. Ini bidah mana pula datang. Tak ikut dia punya kebiasaan. Jadi bila saya sebut tentang apa isyarat. Begitu dalam kehidupan ini tuan-tuan faham isyarat. Kita sakit. Fahamlah nak mati lah ya, tu. Banyakkan amalan. Kita makin hari makin tua. Faham isyarat tu. Kita dah tak lama akan pergi. Kita faham isyarat. Tok Guru kita mengajar. Tak, tak ni macam kata kata saya, ya dah tu. Kata kata awak dah tu. Biar awak berubah. Mungkin isyarat itu jelas. Tak boleh seorang kata, saya nak sebut ni, mamak, bin mamak, bin fulam, eh, tak boleh saya sebut. Kerana orang yang berjiwa sufi, dia faham. Bila Nabi SAW menyebut, apa kena orang yang melakukan kesalahan ini. Pasal menyebut dalam satu isyarat. tak apa kena dengan satu kaum ini? Yang la yufaqihu najiranahum. Tak pernah fikir nak berimu kepada orang lain. Nabi cakap macam tu. Kata kabilah Asyariin. Kabilah Asyariin kabilah daripada Yaman. Mereka ni jaga dia punya geruk kabilah dia. Dia jaga. Antara yang kabilah Asyari ini ialah Abu Musa al-Asyari. Ini kabilah Asyari. Geruk-geruk Yaman. Dia orang kuat-kuat. Dia kalau geng-geng dia susah dia jaga betul. Dia ada geruk WhatsApp dia. Kalau kita zaman kita sekarang. Kalau susah, kalau ada wanita jadi janda. Dia tak biar lama. Terus jumpa kan. Dia tak biar dia susah. Kalau agak susah, kumpul-kumpul bagi ini guru asyari. Dan hari ini, isyak ulama tentang ilmu takaful. Undang-undang takaful berdasarkan kepada cara hidup asyari. Rasulullah puji dia sebut keprihatinan asyari ini pada kelompok kumpulan anggotanya. Tapi Nabi tak setuju bila kebaikan itu cuma buat daripada kelompok mereka. Maka Nabi kata, apa cerita satu kelompok yang tidak mau berkongsi ilmu dengan orang lain? Lalu kata Asyari, Eh, Nabi ni kata ke kita ni? Mesti Nabi maksudkan kita. Jadi apa? Kita kena berubah. Ha, tengok ini panggil syarat. Ni, ni ustaz kata ke kita. Dah, siapa pula cerita ke ustaz kata kita ni? Pulaklah. Kata tu mana berubah lah. Nasihat. Kalau tuan-tuan faham, okey. Ni bila kita dengar cuku Kenapa ustaz ni kata ke aku pula ni? Kata ni bukan kata, ni nasihat. Dan kita kalau faham itu kita, maka berubah. Artinya benda tu salah. Sebab tu kita dimention dengan perang itu. Kalau kita tak, dia boleh kata tu jadi macam, makin marah, makin hangin dia. Kenapa? Kata ke aku, tu tak lagi kuliah. Kuliah mesti kena punya. Faham kena. Baru tak nak istiqamah dah kena dah. Kita ni, sebab kita tak faham syarah. Maka kebenaran syarih ni, dia jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah. Kami tahu kami yang dimaksudkan. Amhil nasana. Beri kami tempoh setahun, kami akan berubah. Akhirnya, apa yang Qabla Asyari buat? Maka, apa yang dikongsikan dengan rakan-rakan Qabila, -rakan dia mula kongsi dengan orang lain. Ha, mula berkongsi dengan grup sebelah. Ha, dia pandai ada grup sebelah. Jadi, dia bukan sekadar nak suruh Qabila jadi baik. Mula berfikir untuk jadikan Qabila orang lain baik. Dan kita kadang-kadang nak segeruk kita baik. Itu baguslah. Tapi dia tak boleh eksklusif kat kita je. Kena fikir juga bagaimana nak suruh orang lain baik. Jadi apa kebaikan yang kita dapat, kita nak kongsi. Ini dalam syara umum kita tentang makna isyarah. Isyarah ni tuan-tuan ialah kata-kata ringkas. Tapi dia fahami dalam. Ini tasawuf. Kadang-kadang tasawuf dia takkan cakap banyak. Isyarah. Fahamlah dia. Kalau disebut satu dia perkataan, maka dia faham apa maksudnya. Kemudian tasawuf ini juga ialah siyahah. Apa itu siyahah? Siyah ni tuan-tuan ialah satu pencarian juga. Terjemah siyahah ni dalam bahasa Melayu kita melancung. Tapi bukan melancung macam tuan-tuan melancung buat duit tu. Bukan melancung sebab nak hilangkan stres. Ni melancung mencari kebesaran Tuhan. Tentang kita ke Mekah, itu melancung siyahah dalam Islam Sufi. Tapi bukan melancong maksudnya kita nak kenal tempat orang. Bukan. Itu cara orang melihat Zuhi. Sebut je melancong nak kenal tempat orang. Tempat orang lawa. Nak rasa salji. Itu melancong. Dan sufisiah maksudnya. Setiap perjalanan yang kita buat. Untuk melihat kebesaran Allah. Berdasarkan firman Allah Ta'ala. Bila Allah menyebut. Siru fasiru fil'aw. Fanzuru kana akibatul mukadzibin. Berjalanlah di muka bumi dan lihat bagaimana Allah menghukum setiap orang yang mendustakan Allah. bila kita pergi tempat-tempat yang Allah binasakan, kita dapat satu pelajaran, jangan derhaka. Jangan pernah melanggar perintah Allah. Tidak kamu ditimpa sebagaimana kaum lain ditimpa. Ini namanya siyah. Buat perjalanan untuk ambil pengajaran. Kita pergi tempat banjir, ya Allah. Tempat ini dulu aman, harmoni. Datang sikit ujian Allah, tak ada apa. Banjir. Kita pergi tempat terbakar, ya Allah sekejapnya Allah ambil. Dalam satu malam habis belaka Puluhan tahun yang dihimpulkan kekayaan Sekilip mata terbakar habis Dijilat api Contoh, Di sini kita belajar, ini siaha Maksudnya kita kalau nak melancong Bukan melancong kerana tempat tu comel Bukan melancong sebab nak beritahu kawan kita Kita bawa balik daripada tempat itu Tempat ini bukan Tapi carilah kebesaran Allah Kalau melancong ni bagus Kalau kita berniatnya bagus Melancung tu tak bagus kalau kita niat tak bagus. Perjalanan melancung itu, ya, baik. Benda baik. Tapi biar kita tujuan melihat kebesaran Allah. Dan melancung juga melihat kepada tanggungjawab kita. Kalau tempat yang kita melancung tu banyak kemungkaran fasik, ini tanggungjawab kita mengubahnya. Ulama-ulama dulu melakukan perjalanan. Mereka ke sini, mereka ke sana. Lalu mereka mengubah tempat tu. Jadi baik. Datang kita kat Malaysia. Datang ulama-ulama yang datang ubah Malaysia ni. Daripada sembah berhala kepada sembah Allah yang rasa. Daripada berperangai jahiliah kepada berperangai mulia. Ini kerana ulama yang buat siah perjalanan tu. Perjalanan dakwah. Maka kita pun sama. Kadang-kadang kita balik kampung bukan sekadar silaturahim. Kita juga nak betulkan apa yang salah. Tegur. Ni ada anak beranak je ni tak solat. Dan dia tak tutup aurat. Lalu itulah peluang kita tegur. Itulah peluang untuk kita mendidik. Okay, ini semua dalam makna sufi. Dan akhir sekali ialah Al-Fakru. Ini yang sebut, Apa yang disebut oleh Syahabdu Qaudi. Al-Fakru apa dia? Dalam terjemah Melayu, fakir. Dan terjemah sufi ialah kebergantungan harap pada Allah sehingga melihat diri tidak ada sesuatu melainkan Allah. Ini yang disebut oleh Syahabdu Qaudi. Hari ini, aku tidak berdua di malaikat. Kerana kebergantunganku, kefakiranku hanya pada Allah. Allah yang uruskan aku. Bukan cerita malaikat ni malaikat maut. bukan. Tentang, dia tidak menafikan tentang malaikat maut dari sudut pelaksanaan perintah. Tapi hatinya kebergantungan pada Allah. Dia pertemuan dengan Allah. Sehingga melupakan semua detik-detik lain, melainkan pertemuan dengan Allah. Bila kita betul-betul nak bertemu dengan orang yang kita sayang, orang yang kita muliakan, kagumi, kita seperti tak peduli tentang kesakitan apa. Sebab tu kata Syam Dukar dia, waktu orang tanya dia, dalam sakat tu mau, Tuan Guru, ayah sakit ke? Sakitnya pada fizikal, tidak hatiku. Hatiku sudah tenang dengan Allah. Yang kamu tengok sakit pada fizikal. Tapi bila kita baca tentang kewafatan Syam Dukar dia, dia sakitnya sehari semalam je, dia tak sakit lama. Walaupun umur dia 90 tahun, dia kuat dalam berceramah, dalam fatwa. Dia sakitnya sehari semalam, sekejap. Tiba-tiba sakit, yang bawa pada kematiannya. Dia. dia bukan dia sakit dua tahun, tiga tahun, dua, tiga bulan, tak. Satu hari, satu malam. Pada hari di mana, datangnya kematian beliau. Baik, ini huraian apa yang beliau sebut tentang pinggir ataupun minggir wahai malakum. Aku tidak ada urusan dengan Allah. Yang saya sebut tadi, kebergantungan kepada Allah. Kemudian Syekh Abdul Qadir ceritanya lagi. Ada seorang anak bertanya pada dia. Dia tanya, apa yang dibimbangkan, apa yang dirasakan? Dia kata, yang ku bimbang ialah ilmu Allah terhadap aku. Ilmu Allah pada aku, baik. Bila Syekh menyebut tentang, apa beza ilmu dengan hukum Allah? Ilmu ialah satu ketetapan Allah yang tak berubah. Hukum berubah. Baik, tuan-tuan faham macam ni. Apa hukum haji? Wajib. Dan mungkin tidak wajib. Bagi yang tidak ada duit. Yang tak ada kesihatan. Bukankah hukum itu berubah? Hukum haji ini kan wajib. Kita faham. Tapi apakah wajib pada semua orang? Dia tak wajib pada wanita yang tak ada mahram. Tak wajib. Tapi kalau dia pergi, sah. Tak so, kalau perempuan dia pergi juga dengan ditemani dengan sekumpulan wanita. Pakai sah, sah Tapi dia tak wajib. Orang sakit. Wajib tak wajib? Tak wajib. Tapi kalau dia pergi, sah. Kita kita tentang hukum. Wajib atau tidak. Hukum dia berubah. Puasa. Wajib tak bagi orang sakit? Tak wajib. Bagi orang musafir? Tak wajib. Boleh buka? Ya, boleh buka. Maka Allah sebut dalam Quran. Faman kana minkum maridah atau ala safar. Fa'iddatu min ayam ni ukhar. Siapa sakit? atau dalam musafir ganti hari lain. Maknanya bulan Ramadan tu tak wajib dia puasa sebab dia sakit. Maka wajibnya pada bulan lain. Bulan di mana dia dah sihat. Atau bagi orang musafir, ada kata dia sepanjang Ramadan tu musafir dia kerja dia. Maka dia tak berpuasa Ramadan. Apakah harus ia ya, harus dan tak wajib. Wajibnya pada bulan lain. Ketika mana tak tak musafir lagi. Maka di sini kita faham tentang hukum berubah. Tentang hukum kahwin. Apa hukum kahwin? Berubah. Tengok orang. Ada hukum kahwinnya yang wajib. Ada yang hukum kahwinnya yang sunat. Ada yang hukum kahwinnya yang harus. Ada yang maklum. Ada yang haram. Tengok, ada orang kalau, apa hukum dia kahwin? Haram kahwin. Dia tak boleh kahwin. Haram. Tapi kan ada kahwin yang saya katakan wajib. Siapa yang wajib kahwin? Orang yang ada kemampuan. Kemudian, dia takut zina. Ni, kalau tak kahwin, dia bukan berzina. Maka wajib. Sebab dia dah ada kemampuan. Orang yang sunat, macam mana pula sunat? Sunat ialah orang yang ada kemampuan. Dan dia ada keinginan untuk kahwin. Nak kahwin. Maknanya ada nafsu lah nak kahwin. Maka hukumnya sunat. Tapi dia tak bimbang akan berzina. Tak bimbang. Cuma dia rasa nak kahwin. Dah duit ada. Ini sunat. Orang yang kita katakan ada duit. Tapi tak berasa nak kahwin. Biar lu usap, nak beli rumah dulu. Berapa utih nak rumah? Dapat 10 biji pun saya kahwin. Dia kereta dulu. Biar dia ada syarikat sendiri dulu. Sekian-sekian. Orang ni apa kahwin? Harus. Sebab dia tak nak kahwin. Tapi duit dia. Ini kalau kahwin ni, takut bila keinginan dia tak kuat. Dia mula rasa punya menyusah kahwin ni. Ingat senang. Dia boleh lepak-lepak. Kahwin tu tak boleh lepak. Sebab dia tak ada keinginan tu. Dia tak ada persiapan tu. Duit dia ada secara untuk memberi nafkah. Tapi keinginan dia tak ada. Bukan dia tak ada nafsu, tak ada lagi. Kita tahun ni belum lagi. Saya mungkin nak kahwin tahun 2100. Sama dengan saya punya kota tamu haji. Masuk kota, kahwin lah saya. Mana lama lagi lah. Itu 20 tahun lagi tunggu. Ada orang macam tu. Ada orang tuan-tuan. Dia duit tak ada. Duit tak ada. Dan keinginan pun tak ada. Ha, ini makro kahwin. Kenapa? Pertama dia kemampuan untuk bantu untuk menafkahi si tak ada. Yang kedua kamu sini pun tak nak. Maka maka. Sebab kalau orang tu dia nak kahwin tapi tak ada duit, dia akan cari. Dia akan cari duit tu. Dia nak kahwin cari. Sebab itu antara Islam tak satu kesungguhan letak mas kahwin. Kenapa letak mas kahwin? Supaya lelaki ni cari duit ni. Bila lelaki ni dah cari duit, dia mula terbiasa dengan mencari duit. Akhirnya di situ dia belajar bekerja. Ada yang saya katakan haram kahwin. Siapa haram kahwin? Tujuan dia kahwin untuk memudaratkan. Dia kahwin ni dia nak mudaratkan. Dia nak balas dendam. Sebab dia berdendam dengan lelaki tu, dia kahwin dengan anak dia. Dan dia akan seksa lelaki tu melalui anak perempuan dia. Dendam dia. Cara lah. Dan dia tak nak beri nafkah. Dia cara pukul. Maka haram kahwin. Dengan niat yang buruk seumpah mereka. Sebab itu kita namakan hukum berubah. Ilmu Allah berubah tak? Ilmu Allah tak berubah kalau Allah dalam ilmu mengatakan dia kahwin maka dia kahwin. Apa pun keadaan dia. Itu ilmu Allah. Dalam ilmu Allah bahawa dia kaya. Apa pun keadaannya. Bangka dia. Bangkali dia tak kerja pun dalam ilmu Allah dia kaya. Maka dia kaya. Dia kaya. Tak macam mana orang tak kerja boleh kaya. Apa tidak. Kalau dia kahwin dengan orang kaya tak kaya dia. Oh kaya. Sebab ni perempuan kaya ni suka lelaki yang tak kerja. Senang. Jadi bodyguard dia. Yang lelaki kerja, payahlah tak jumpa. Lelaki yang tak kerja. Dan dia suka yang malas-malas, senang duduk rumah. Ya, mungkin begitu. Dia pun kaya dalam ilmu Allah. Ilmu Allah tak buang. Tapi kita bukan bicara ilmu Allah nampak kita kahwin ke tak kahwin, kita kaya tak kaya. Itu benda-benda kecil. Apakah kita mati dalam iman atau tidak? Ini bicara kita. Dalam ilmu Allah. Apakah kita ahli syurga atau tidak? Dalam ilmu Allah. Apakah kita dah senarai ahli syurga? Dan ilmu Allah. Apakah kita di kalangan ahli neraka? Ini yang kita bimbang. Walaupun bagaimanapun kita taat pada Allah. Tapi kalau ada ilmu Allah sebaliknya, berkesudahan yang tidak baik. Dan ini yang disebut dalam hadis Nabi SAW. Wa inna ahadaku la ya'amalu bi'amali ahli jannah. Hatta la yakuna bainahu wa bainaha ila zira. Fa yasbiku alkitab. Fa ya'amalu bi'amali ahli nar. Fa di kalangan kamu. Ada yang beramal dengan amalan ahli syurga. Sehingga antaranya dengan syurga cuma satu, satu langkah. Cuma satu jengkal. Tetapi ilmu Allah. Sebelum dia meninggal, dia melakukan kejahatan. Dia melakukan amalan ahli neraka. Maka dia masuk neraka. Tentang bukan sikit yang kita tengok. Orang-orang yang asalnya perjalanannya baik. Akhirnya kesudahan perjalanan tak baik. Bagaimana juga kita tengok orang yang asal perjalanan tak elok. Tapi kesudahannya elok. Mulaannya teruk-teruk tu. -teruk, kesudahannya Allah pilih dia mati kat muka. Mati dalam kena sujud, mati dalam kena munajat. Itu ilmu Allah. Tentang kata Syahidul Qadir, yang tu aku bimbang. Ilmu Allah. Sebab itu yang patut kita bimbang. Allah tak akan menghimpungkan dalam hati orang beriman dua kebimbangan. Bila kita bimbangkan sesuatu, maka Allah selamatkan kita kebimbangan. Dia kalau kita tak bimbang ni yang masalah. Tak kita bimbang apakah kita ada syurga atau neraka. InsyaAllah. Daripada Allah. Kan di antara orang-orang yang Allah suka. Ialah dibimbangkan sesuatu lalu Allah amankan dia. Tetapi kita bimbangkan dengan hidup. Itu akan menjadi usaha kita. Saya bimbang usaha nanti hari tua saya tak ada duit ni. Maka dek bimbang tu lah kita terus pandai menyimpan. Tentang manusia membina kehidupannya dengan kebimbangan kita dok bimbang nanti anak-anak kita macam mana. Kalau kita pun kerja keras supaya anak-anak kita ada jaminan. Kita bimbang kalau tak ada sici, nak kerja apa. Lalu dengan sebab itu kita belajar sungguh-sungguh biar ada sici. Kebimbangan. Manusia dengan kebimbangan dia hidup. Tuan-tuan sekalian, kita nak ubah kebimbangan kita pada benda yang lebih utama. Jadi so, saya bimbang macam mana masa depan dia suka keuangan. Kita ekonomi jatuh, cerita sekian. Kebimbangan tu ada orang bisnes ada bimbang. Kalau saya bimbang, kalau saya dah ada jawatan, nanti dipecat. Ya. Kebimbangan itu ada. Yang jadi menteri itu, dia bimbang jatuh. Bimbang. Kalau sebab nak buat, pergi tak percaya dah takut dah, bimbang. Kebimbangan itu memang ada pada kita semua. Yang ada kuasa bimbang jatuh. Bimbang kewangan, bimbang anak-anak. Tapi kita nak bina kebimbangan yang lebih besar untuk kita selamat. Apa dia? Bimbang bagaimana kita di sisi Allah kita di sisi Allah ni, makin lama kita makin dekat perjalanan kita pada Allah. Siapa kita di sisi Allah? Tentang dengan terpesona dengan orang panggil kita, hey sahabat syurga, hei selera syurga. Tentang ini, bukan bahasa penenang kita. Dan ini bukan bahasa kita. Orang kalau kata kita syurga awak, kita takkan tenang perkataan itu. Kita bimbang sebaliknya. Kerana orang beriman, kebimbangan ini sentiasa subuh dan dirinya. Jadi, kebimbangan inilah Allah amankan dia. kita perlu bimbang apakah nanti waktu diberikan buku catatan, apakah kita di ahli kanan yang menerimanya. Lalu kita merenung jahat banyak buat ni. Baik ini belum tentu ikhlas. Lalu kita mula bertaubat kepada Allah. Mohon. Kata kita bimbang nanti kalau kita melintasi sirat, jatuh tak jatuh kita dalam melaka. Bimbang. Tentang kita bimbang apakah nanti anak isteri kita bersama kita bersama kita atau dipisahkan. Kita bimbang apakah kita akan berpisah dengan isteri kita. Si saya baik, usah saya tak baik takut. Dia masuk syurga saya masuk neraka. Tak so, suami saya baik sangat. Saya bimbang, saya neraka dia syurga. Kami berpisah. Wala kami di dunia berkasih sayang. Tentang ramai mana yang berkasih sayang di sini. Lalu bercerai berpisah di sana. Maka kebimbangan tadi menyebabkan kita akan buat sesuatu untuk anak kita, untuk isteri kita. Bukan kita bukan sekadar beramal untuk keselamatan kita. Kita juga beramal untuk keselamatan isteri kita. Isteri juga begitu dia tak beramal hanya untuk dia. Dia juga beramal untuk suami dia. Bagi kita sebut dalam satu asar. Bilamana ahli syurga masuk syurga, maka dia tanya ya Allah, mana isteri aku? Mana ayah aku? Mana mak aku? Mana anak aku? Maka dikatakan bahawa mereka berada di tempat yang lebih rendah pada kamu. Lebih rendah pada kamu. Sebab apa? Sebab kamu ni buat baik banyak. Anak kamu ni buat baik sikit. Kamu ni rajin kuliah tapi anak tak pergi kuliah. Kurang. Kamu ni pergi masjid. Ayah tak pergi masjid. Jadi kurang sikit. Dia baik tapi dia ni tak pergi. Jadi syurganya di bawah. Itu kau cerita syurga lah. Ya Allah katanya. Aku bukan beramal hanya untuk aku. Aku juga beramal untuk mereka ya Allah. Beramal untuk mereka. Maka Allah Ta'ala izinkan dia beri syafaat. Maka dia syafaatkan, diangkat. Orang-orang yang disayangi masuk sama dengan dia syurga. Sebab itu bila kita beramal. Bukan sekadar untuk kita. Kita juga mudah-mudahan amal kita banyak membantu isteri kita. Membantu anak-anak kita. Dan macam kita cari duit juga. Tuan-tuan cari duit untuk tuan-tuan ke? Tak, untuk anak Untuk isteri. Yang kerja yang penat kita lah. Keluar pagi, balik petang. Berpeluh. Berdarahnya kita. Sida macam-macam. Untuk cari duit bulan-bulan untuk siapa tu? Untuk isteri, untuk anak, untuk mak ayah, untuk adik-beradik. Tapi eh, kita berusaha. Tuan-tuan Nabi SAW. Nabi beramal bukan sekadar untuk diri Rasulullah. Bahkan untuk umatnya. Sebab so, itu bila Rasulullah melakukan korban Nabi kata apa? Nabi kata apa? Allahumma taqabbal minni wa min ali wa min ummati. Ya Allah terimalah daripada daripada keluarga ku dan daripada umatku. Ya Rasulullah nak kongsi pahala dengan umatnya semua. Dalam ibadat. Sebab so, itu Nabi s.a.w. ibadat kuat. Antaranya menyimpannya sebagai syafaat. Dan so, menyatakan syafaati li ahli kabairi min ummati. Aku menyimpan syafaat aku untuk umatku yang melakukan dosa. Yang dosa aku simpan ni. Tetap kita tahu. Antara orang yang boleh beri syafaat ialah orang yang amalannya lebih banyak pada orang lain. Maka dia beri syafaat. Oh, umpama kita contohkan dunia. Orang duit banyak boleh tolong orang tak ada duit. orang tak ada apa. Fakir syait la yu'ti. Tak ada benda nak beri apa. Nak beri habuk pun tak ada. So, amalan kita kan sekadar untuk kita, untuk isteri kita. Amalan kita juga untuk suami kita. Amalan kita juga untuk anak-anak. Sebab itu kita ni tuan-tuan sekalian. Baik dalam kehidupan rumah tangga dan kehidupan selatu kita. Jangan halang orang buat baik. Mudah-mudahan kebaikan dia syafaat untuk kita. Ini marah isteri nak buat baik. Biarlah dia nak buat baik. Kan, saya kan ada power boleh halang dia. Betul. Tapi orang tak rasa ke? Kalau nanti kebaikan awak kurang, tak dapat ditopak oleh kebaikan isteri awak. Ha, biar dia buat baik. Isteri kita nak buat benda yang silakan. Biar suami kita buat baik. Jangan duduk marah sama baik, suami. Marah abang kenapa abang asyik pergi kuliah. Tak boleh ke kuliah kat rumah. Ya. Online saya. dengan saya. Kita jangan alam biarlah dia pergi. Dia nak tambah kebaikan. Moga pahalanya lebih boleh pergi ke kita. Tolong dia. Anak-anak kita nak buat baik. Tolong anak-anak kita. Bantu dia, mudahkan dia, bagi duit pada dia, sokong dia. Dia nak buat baik tu. Baru nak belanja kawan-kawan, ambil-ambil duit, pergi belanja. Ya, dia buat baik. Baru ni saya nak pergi hadiah ke cikgu, ambil-ambil hadiah. Nak suruh pergi apa, ambil-ambil. Sebab apa? Kebaikan dia dah nak dihilang untuk buat baik. Kita nak tumpang apa-apa. Tentang bukan senang orang tu diilham buat baik. Kadang-kadang kita duduk sehari yang ni, tak terhilang buat baik. Hanya terhilang untuk, untuk buat benda rutin kita. Tiba-tiba ada orang dekat dengan kita Terilang buat baik Kita kalau tak boleh tolong dia Jangan halang dia Ini bang rasa nak pergi jenguk Adik, kakak ni, Ha, pergilah Itu kan silaturahim awak, silakan Eh tak boleh, tak boleh Awak tak boleh, dukung saya Kau Ustaz dah cakap jangan keluar tapi izin Yelah tapi saya nak pergi silaturahim Awak ha, tak boleh, betul Memang dia tak boleh keluar Tapi izin suami Hukumnya jelas tapi awak jadi suami buat peraduan kerja nak halang orang buat baik. Yalah dia nak pergi. Dia pun nak pergi sendiri, mandu sendiri. Jadi selamat kita boleh tidur lama sikit kat rumah. Sambung dari tidur kuliah tadi, tidur kat rumah. Jadi tak payah nak kecoh-kecoh benda yang kebaikan. Yang saya kata, Rugilah kita dengan Allah beri kuasa kepada kita cuma nak halang orang buat baik. Allah beri kita kelapangan rezeki hanya untuk halang orang buat baik. Tapi orang-orang yang rugi yang tak nampak. Saya katakan ada orang Ya Allah kayakan dia dengan ilham Yang baik Kita tak ilham Dia terkaya Allah kayakan dengan ilham Dia nak buat madrasah <coughs> Dia nak buat pusat talaki Dia nak buat sekian-sekian Dia Allah ilhamkan Kita ada kawan kita lu. Kita ni macam tak ilham Benda tak datang Tapi kita ada kemampuan Lalu dengan sebab kebaikannya Pahalanya Akan sampai pada kita Jadi belajar Tuan-tuan jangan halang orang buat baik Tolong orang buat baik yang setiap orang yang menghalang kebaikan dia akan menyesal akan nak kelak. -kelak. Dan orang nak mengajar, biarlah dia mengajar. Itu. Gitu. Nak kita pula musuh orang mengajar. Orang tu buat baik. Bukan dia mengajar benda tak elok, benda elok. Kita tolong dia. Bantu dia. Biar sampai ilmu ni nasihat ni pada semua. Kemudian okay, kepada dia, apa yang dia sebut oleh Syed Abdul Qadir? Yang tentang saya bezakan antara ilmu dan hukum. Ilmu tidak boleh berubah. Hukum berubah. Diceritakan bila dekat dengan Syam dia wafat. Dia pun angkat tangan dia. Yang angkat tangan. Sambil dia menyebut. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Tubu wadukulu fissaf. Huwa za'aji ilaikum. Sedang Syam dia sakit, dia angkat tangan. Sambil menjawab salam. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Beratur-beratur kamu semua. Aku akan datang. Ha'ana, dia kata dalam, dalam Arab. Huwa aji'u ilaikum. Kejap lagi aku datang. Kata ni tanda dekat. Dia kata okey beratur semua beratur beratur. Sekejap lagi aku akan datang. Sebelum beliau meninggal dunia. Yang akhirnya beliau mengakhiri kehidupannya. Dan semoga kita juga mengakhiri kehidupan dengan cara yang sama. Bila beliau membaca satu doa. No ah, ista'antu. Aku memohon pertolongan dengan kalimah La ilaha illallah. Tuhan yang hidup lagi berdiri dengan sendirinya tidak mati dan tiada yang terlupuk padanya Maha suci Allah yang mulia dengan kekuasaannya Subhanallah subhanaman ta'azzaza bil qudrah Maha suci Allah yang mulia dengan kekuasaannya wa qahara ibadahu bil maut yang menetapkan kepada setiap hamba akan kematian la ilaha illallah Muhammad Rasulullah maka beliau pun wafat. ini kematian yang mulia. Kerana matinya dalam keadaan bukan sekadar menyebut la ilaha illallah lebih pada itu. Bukan matinya dengan isyarat, dengan tanda-tanda penerimaan, dengan tanda-tanda yang baik. Maka inilah dia ilmu Allah. Dan itulah yang kita cari dalam kehidupan ini. Itu kita mencari sesuatu yang Allah Ta'ala tetapkan dengan baik satu yang Allah tetapkan baik di sisinya yang kita sebut dalam ilmu Allah. Maka kerana itu tuan-tuan kita sentiasa dia ajar berdoa memohon kepada Allah. Moga Allah Subhanahu Wa Taala menghidupkan mematikan kita dalam keadaan redanya dan keadaan rahmatnya, mendapat rahmatnya, pengampunannya dan kita sentiasa meletakkan syi'an dengan berkata anta waliyyi fi dunia wal akhirah tawaffana tawaffani musliman Wa alhikni Ya Allah, engkau lah pembantuku, penolongku. Untuk urusan duniaku dan urusan akhiratku. Matikan aku dalam Islam. Dan himpungkan aku bersama dengan orang soleh. Wallahu wa wallahu wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa alimna at اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم انا نسالك اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم يسر ولا تعسر واتمم لنا بالخير اللهم اهدنا بهدايتك اللهم اشرح صدورنا بالقران العظيم ويسر امورنا بالقران العظيم اللهم يسر ولا تعسر واتمم لنا بالخير اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجلنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انت ولينا في الدنيا والاخره توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم اجعل قبورنا وقبور آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأزواجنا وذرياتنا روضة من رياض الجنة ولا تجعلها خفرة من خفر النار اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار مع الأنبياء والمرسلين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة الآخرة حسنة وكنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام. الحمد لله